gerak hati kita pun Allah mengetahui. Tetapi di waktu itu hati kita tidak terasa malu kepada Tuhan. Itu juga hati ini tidak rasa gerun dan hebat bila berhadapan dengan kuasa Allah. Sedangkan Allah itu innallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah itu berkuasa di atas sesuatu. Kuasa Allah itu maha hebat. Kalau dikata mati, kalau dikata hidup. Kalau dikata kaya, kalau dikata miskin. Kun fayakun. Jadilah kata Allah, pasti terjadi. Tetapi bila kita berhadapan dengan kuasa Allah begitu, pada kita dah belajar melihat Al-Quran, melalui sunnah, tak tahu dalam kitab tauhid, kita tak rasa hebat. Kita tak rasa gerun dengan Tuhan. Itu juga hati mengapa tak terasa takut bila berhadapan dengan sifat Jabbar, sifat yang mana Tuhan itu sifat Jabbar, Qahar, Syadidul Iqab. Jabbar itu keras, Qahar itu Jabbar itu perkasa, Qahar keras, Syadidul Iqab sangat menghukum. Padahal kita jadikan nasyid di dalam Al-Asma'ul Husna. Di dalam Asma'ul Husna itu ada menyebutkan sifat Tuhan itu Jabbar, Qahar. Tetapi hati kita tak rasa takut, tak rasa menang. Itu juga hati ini mengapa tidak terasa kasih dan sayang kepada Tuhan. Bila mana kita mengetahui yang Allah itu sifat Rahman, bersifat Rahim. Bahkan ada keterangan dan juga bersifat Ghafur Rahim. Itu juga ada keterangan dalam hadis qudsi yang maksudnya lebih kurang, kata Tuhan, aku mengasihi kepada hamba itu, aku mengasihi kepada hambaku itu lebih daripada kasihi seorang ibu kepada anaknya. Kita jumpa perkara itu semua. Tetapi hati kita ni tak terasa kasih dengan Tuhan, tak rasa sayang dengan Tuhan. Itu juga mengapa hati ini bila berhadapan dengan sifat Razak, salah satu sifat Razak, sangat memberi rezeki. Memang setiap masa, setiap saat Allah SWT memberi rezeki kepada kita. Rezeki tentang di bidang makan minum, rezeki tentang pakaian, rezeki melihat, rezeki mendengar, rezeki boleh memikir. Ini semua rezeki, nikmat daripada Allah SWT. Tetapi hati kita tak rasa nak bersyukur daripada itu. Daripada itu kita tak rasa terhutang budi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu juga mengapa hati ini tidak ada yang rasa khidmat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sedangkan kita membaca ayat Quran, yang mana ayat Quran itu ada berbunyi di antaranya wa man ya'mal salihan yujza bih, tak silap saya. Ada ayat yang begitu. Ya, tak ada. Ada rasa begitu ayat. Wa man ya'mal salihan yujza bih. Barang siapa melaksanakan amal salih, dia akan dibalas dengan amal salihnya itu. Jadi kalau Allah telah memberitahu kepada kita, kalau kita melaksanakan amal salih akan dibalas dengan baik, akan dibalas dengan syurga, ya. Tetapi tak ada, hati kita tidak mendorong kita untuk berkhidmat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, untuk mengerjakan amal salih. Mengapa berlaku demikian? Itu juga lah hati tidak menantang lagi berbagai-bagai rasa terhadap Allah SWT. Sebagaimana nafsu itu terangsang bila berhadapan dengan bermacam-macam bentuk keduniaan yang ada di atas muka bumi semuanya. Satunya kalau sifat menjadi manusia ataupun sifat roh manusia itu bila berhadapan dengan satu perkara waktu hidup dan sehubungan Tuhan, macam di antara yang saya dah katakan tadi, kalau dia berhadapan dengan makanan yang sedap, timbul rangsang nafsu ini kepada makanan itu. Kalau berhadapan dengan orang yang dihormati, hatinya rasa malu, rasa ingin menghormat kepada orang itu. Kalau kita berhadapan dengan orang yang pandai pada kita, datang kita
rasa empati kompleks, itulah seterusnya. Padahal kita berhadapan dengan Allah dengan sifat-sifatnya lebih dari itu. Kita tak rasa sensitif lagi berhadapan dengan Allah. Kita tak rasa sensitif lagi dengan kudrah Allah. Kita tak ada rasa sensitif lagi dengan sama Allah. Kita tak ada rasa sensitif lagi dengan basar Allah. Begitulah seterusnya. Mengapa terjadi demikian? Mengapa terjadi demikian? Kita tak rasa sensitif lagi dengan Tuhan. Kita tak ada rasa sensitif lagi dengan sifat-sifat Tuhan itu. Padahal kita tahu sebenarnya, dah kita pelajari Al-Quran, dah kita pelajari Sunnah Rasulullah, dah kita pelajari Tauhid, kitab Tauhid, dah kita pelajari kitab Fiqh. Tetapi hati kita ini tak sensitif lagi. Ini sebenarnya hati kita sudah mati yang sebenarnya. Ruh kita sudah mati. Hati kita telah mati. Bila hati mati, hati itu tak kenal Allah lagi. Sekadar tahu Allah itu ada. Sekadar kan ada al-ilmu billah. Ilmu dengan Allah itu ada. Tapi al-ma'rifah billah itu tak ada. Jadi hati kita yang sesungguhnya telah mati. Bila hati kita telah mati, kita dah tak kenal Allah lagi. Padahal hati atau ruh ni, dialah lebih dahulu mengenal Allah. Sebelum dimasukkan dalam tubuh kasar. Badan kita ni tubuh kasar ataupun sarang. Ini telah dijelaskan oleh Allah dalam Quran yang selalu kita baca. Alastu bi rabbikum bala syahidna. Allah pernah beritahu kepada roh-roh, kepada hati-hati manusia sebelum dimasukkan dalam tubuh kasar sebagai sarang dan sebagai rumahnya. Bukankah aku ini Tuhan kamu? Semua roh-roh memberi jawapan, termasuk roh kita, termasuk hati kita, memberi jawapan bala syahidna. Ya Tuhan, kami menyaksi kasar kita ini sudah dipengaruhi oleh semangat benar, semangat nasi, semangat makan dan minum, semangat berkelamin, semangat keduniaan. Maka pengaruh material yang ada dalam badan kita itulah yang mematikan hati kita, yang membunuh roh kita. Yang roh itu hati kita tak sensitif lagi berhadapan dengan kudrah Tuhan, sama Tuhan, ilmu Tuhan dan lain-lain lagi. Sedangkan hati ini para hadirin yang dalam sekalian, di dalam diri manusia itu ibarat raja. Anggota lahir ini rakyatnya. Mata rakyat hati, tangan rakyat daripada hati, kaki rakyat daripada hati, hidung, telinga, mulut rakyat daripada hati. Ya. Jadi hati itu dalam diri sebagai raja. Segala anggota lahir ini, jawarih ini merupakan rakyat-rakyat kepada hati. Bila hati itu telah mati, artinya raja dalam diri kita sudah tidak berperanan lagi. Bila hati dalam diri kita ini sebagai raja telah mati, maka raja dalam diri kita ini, hati dalam diri kita ini tidak berperanan lagi. Bila hati tidak berperanan lagi, ataupun tidak berkuasa lagi dalam diri, penjahatlah ambil alih. Penjahatlah mengganti tapak raja dalam diri, iaitu nafsu mengambil alih. Nafsu mengambil alih dalam kerajaan diri, mengganti raja roh yang telah mati tadi. Dia pula jadi raja, orang jahat jadi raja. Orang jahat berkuasa dalam diri kita, iaitu hawa nafsu. Sebab hawa nafsu itu Allah tahu kepada kita dan selalu telah kita nyatakan, inna nafsa la'amaratun bisu. Inna nafsa la'amaratun bisu. Sesungguhnya hawa nafsu itu sangat mengajak orang membuat jahat. Jadi sifat semua jadi nafsu itu Allah telah jadikan adalah jahat. Bila roh dalam diri manusia telah mati, dia tak berperanan lagi, sedangkan dia raja dalam diri, nafsu yang jahat inilah menjadi raja. Ataupun setidak-tidaknya raja hati dalam diri ini telah mengambil nasihat daripada hawa nafsu, bukan kepada akal lagi. Patutnya roh itu sebagai raja, dia mesti menerima nasihat daripada akal. Akal ini penasihat dalam diri, dalam kerajaan diri. Jadi setidak-tidaknya hati telah menerima nasihat